Name a genius rapper, bagi satu list dorang dalam paper. Bayangan SG terpancar dalam minda. Buka clip dalam screen projector. Mana satu berita atau cerita kau beri yang mau jadi pemusnah. Look, take your paper pen and write it down. This is how you burn it all to the ground. Cuba cakap pasal lirik di khalayak, kau memang tidak layak. Bahas pasal benda yang kau buta, tengok cermin berpecah belah. Catastrophe, badu dalam sarkas, kau pula haiwan di atas pentas. Social media kau tiru-tiru, claiming kau plan biru-biru.